Saya akan mempersembahkan tajuk pembentangan saya, Sejarah dan Sistem Kepolitikan Institusi Menteri Besar Terengganu 1945 hingga 2018 untuk International Conference on Sustainable Social Science, Innovation and Technology, Kaizen 3 Innovation Center. Okay. Sejarah dan Sistem Kepolitikan Institusi Menteri Besar Terengganu 1945 hingga 2018. Kajian ini bertujuan untuk mendokumentasikan semula sejarah mengenai Menteri Besar Terengganu di mana terdapat kelompangan menyebabkan sejarah yang sebenar memerlukan satu kajian. Ringkasan kajian seperti mana di paparan. Ini adalah sedikit pengenalan mengenai sejarah negeri Terengganu daripada Terengganu lama, Terengganu semasa Kesultanan, semasa British hinggalah semasa Terengganu moden. Latar belakang sejarah. Sejarah jawatan Menteri Besar ini diwujudkan pada tahun 1925. Pada masa itu terdapat beberapa gelaran yang berbeza seperti Datuk Perdana, Datuk Perdana Menteri dan lain-lain. Struktur politik Terengganu sebelumnya di bawah politik tradisional yang dilantik oleh Sultan dan selepas itu politik kontemporari, itu parti politik dengan perkenan daripada ke bawah dulu Yang Maha Mulia Sultan. Permasalahan kajian disebabkan masyarakat tidak tahu tentang sejarah, ketokohan dan sistem politik negeri Menteri Besar Terengganu. Terdapat golongan individu yang membetulkan fakta sejarah dengan maklumat yang mengelirukan. Maklumat premier tentang pentadbiran Terengganu berada di tempat yang berbeza, menyukarkan pencarian bahan, kelemahan dalam penyimpanan rekod sejarah pentadbiran serta kematian tokoh menyebabkan sukar untuk mendapat maklumat sebenar untuk menghuraikan kekeliruan sumber sejarah mengenai negeri Terengganu. Tujuan kajian ini adalah untuk mendokumentasikan sejarah dan sistem kepolitikan institusi Menteri Besar Terengganu, mendokumentasikan sistem politik lama dan kontemporari, mengenal pasti perjuangan politik Menteri Besar Terengganu dan menjelaskan ketokohan, jasa dan sumbangan Menteri Besar Terengganu. Soalan kajian ini ialah siapa yang menjadi Menteri Besar Terengganu? Apakah latar belakang pentadbiran negeri Terengganu? Bagaimanakah sistem pentadbiran? Apakah dasar-dasar dalam pentadbiran? Bagaimanakah perubahan dalam sistem politik di negeri Terengganu? Di mana kajian ini akan menekankan sistem kepolitikan institusi Menteri Besar Terengganu di sebalik persoalan yang dinyatakan. Objektif kajian ini ialah untuk mendokumentasikan ketokohan Menteri Besar Terengganu, untuk menjelaskan sistem politik, menyelidiki jasa dan sumbangan dan merekodkan perjuangan politik. Kepentingan kajian untuk membantu kajian negeri Terengganu merungkai sejarah pentadbiran dahulu hingga sekarang melalui penulisan buku, jurnal dan monograf sejarah. Kedua, untuk mendokumentasikan sejarah pentadbiran negeri Terengganu bagi rujukan generasi muda. Dan ketiga, untuk iktibas sejarah bagi rujukan kepimpinan Menteri Besar Terengganu serta golongan pentadbir. Batasan kajian ini dilakukan di Pustakaan Awam Negeri, Pustakaan Akademik, Akit Negara dan Muzium. Dan kemubuan hanya dijalankan ke atas tokoh dan waris yang terdekat, sama ada anak, isteri atau cucu. Kajian literatur ini melibatkan kajian lepas yang dijalankan melalui tesis-tesis di universiti dan akib. Metodologi yang digunakan ialah penyelidikan kualitatif, iaitu secara temubuah tidak bersekutu melalui teknik bola saji. Kaedah mengumpul data digunakan ialah temubuah bersemuka dan kajian perpustakaan. Ini contoh kajian dokumen di perpustakaan, akib dan muzium. Dan sumber kajian dokumen adalah sumber premier atau utama daripada sumber lisan, fail, rekod, gambar, warta atau, manakala sumber kedua adalah format-format perpustakaan seperti format standard, format bibliografik, rujukan berkala, elektronik dan internet. Kajian yang dilakukan dalam kaedah pengumpulan data ialah kaji selidik secara temubuah bersemuka.
Bentuk temubuah yang dijalankan ialah temubuah bersemuka secara temubuah tidak berstruktur, dan teknik persampelan yang dipilih ialah persampelan bukan rawat secara bola saji. Teknik pengumpulan data yang dilakukan ialah seperti mana di paparan. Di mana daripada teknik pengumpulan data, data sekunder, data primer secara temubuah dan hinggalah dapatan kajian. Ini adalah prosedur pemprosesan data kajian di mana daripada 14 orang menteri besar, 5 lantikan secara tradisional dan 9 daripada kontemporari, itu politik semasa. Pemprosesan data itu dibuat secara manual dan menggunakan sistem juga sistem perisian in vivo. Di transkripsi diikut dengan tema dan kesimpulan dan rumusan. Proses kajian kualitatif ini adalah berbentuk naratif di mana kaedahnya adalah seperti mana di paparan. Analisis data secara kualitatif akan mengumpul data, pelaziman, asing data, mendapatkan corak urutan tema dan membuat kesimpulan dan melaporkan penemuan kajian serta menulis laporan. Okay, dapatan kajian. Menteri Besar Terengganu lantikan politik daripada 25 hingga 59. Ianya dilantik oleh Kebawah Duli Yang Maha Mulia Sultan Terengganu, terdiri daripada kerabat akrab istana, juga lantikan pegawai tinggi seperti Terengganu Civil Service dan Malayan Civil Service. Okay, Menteri Besar yang pertama ialah Datuk Seri Ahmad Diraja Haji Ngah Muhammad bin Yusof. Dan saya telah menjalankan temubuah ada anak Datuk Seri Ahmad itu Datuk Aripura Haji Abdul Rahman bin Muhammad pada 19/1/2019. Timbusan kedua, Seri Datuk Tengku Seri Raja Tengku Umar bin Tengku Osman. Tiga, Datuk Jaya Perkasa De Umar bin Mahmud. Keempat, Tengku Panglima Perang Tengku Muhammad Ibni Al-Mahrum Sultan Ahmad. Lima, Datuk Perdana Menteri Diraja, Datuk Setia Diraja Haji Kamarudin bin Idris. Jadi inilah lima menteri besar di bawah lantikan kepolitikan tradisional atau kepolitikan lama. Manakala lantikan menteri besar lantikan politik kontemporari daripada 1959 hingga sekarang ialah lantikan setelah Tanah Melayu mencapai kemerdekaan. Ia dilantik oleh parti politik yang mendapat majoriti bagi kursi Dewan Undangan Negeri selepas pilihan raya umum dengan perkenan Kebawah Duli Yang Maha Mulia Sultan Terengganu, terdiri daripada ahli politik parti dominan di Terengganu iaitu UMNO dan PAS. Ini Menteri Besar pertama ataupun yang keenam dari segi keseluruhan Menteri Besar, tapi pertama dari segi lantikan politik itu Encik Muhammad Daud bin Samad. Ketujuh, Tan Sri Datuk Ibrahim bin Muhammad. Kelapan, Datuk Mahmud bin Sulaiman. 9, Datuk Nik Hassan bin Wan Abdul Rahman. 10, Menteri Besar yang paling lama iaitu Datuk Seri Ahmad Diraja Haji Wan Mokhtar bin Ahmad, iaitu daripada tahun 74 hingga 99 selama 5 penggal atau 25 tahun. 11 ialah Datuk Seri Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang. 12, Datuk Seri Idris bin Yusof. Ke-13, Datuk Seri Ahmad bin Sa'id. Dan ke-15 yang terakhir, Datuk Seri Ahmad Razif bin Abdul Rahman. Okay. Ini ada satu kesinambungan atau hubungan antara Menteri Besar, di mana Menteri Besar pertama berpangkat atau mempunyai keakraban, iaitu dua pupu kepada Menteri Besar yang ketiga. Itu De Umar. Mereka mempunyai salah silah yang menunjukkan mereka adalah berhubungan keluarga. Menteri Besar kedua juga mempunyai hubungan akrab atau keluarga, hubungan kekeluargaan dengan Menteri Besar keempat dan Menteri Besar ke-9. Menteri Besar keempat pula adalah junior kepada Menteri Besar lima di MCKK dan sama-sama bekerja sebagai MCS. Menteri Besar kelima, Datuk Kamarudin adalah senior kepada Menteri Besar keempat tadi dan ianya adalah majikan kepada Menteri Besar ketujuh dan ke-9. Menteri Besar keenam adalah kawan karib kepada anak Menteri Besar yang pertama dan juga kawan karib kepada Menteri Besar ketujuh dan ke-8. Menteri Besar ketujuh
yang Ibrahim Fikri ialah kawan karib dengan Mentusa ke-6 dan Mentusa ke-8. Itu kawan kawan sepejabat di Mentusa ke-9 dan bekerja dengan Mentusa ke-5 sebagai Setusa Akbar. Mentusa ke-8 adalah kawan kepada Mentusa ke-7 dan Mentusa ke-9. Juga kawan karib kepada Mentusa ke-10. Dan kalau Mentusa ke-9, Datuk Ni Asad adalah keluarga atau akrab waris kepada Mentusa ke-2. Dia bekerja dengan Mentusa ke-5 sebagai Setusa Sulit dan kawan sepejabat dengan Mentusa ke-7. Mentusa ke-10 pula adalah majikan kepada Mentusa ke-11, iaitu Datuk Haji Tuan Guru Haji Abdul Hadi dan Mentusa ke-13 iaitu Ahmad Sain. Mentusa ke-11 bekerja dengan MB10 sebagai pengarah Yayasan Islam dan majikan kepada anak Mentusa ke-6. Mentusa ke-13 pula adalah mentor kepada Mentusa ke-14 ataupun kawan. Dan Mentusa ke-13 bekerja dengan Mentusa ke-10. Okay. Kajian lanjutan dalam kajian ini boleh buat berdasarkan tajuk yang sama tapi dijalankan di negeri lain dan juga beberapa cadangan untuk dijalankan seperti mana di paparan. Sekian, terima kasih.